Baik. Jadi saya bila saya operate 4 kali, doktor kata, dia tunjuk dekat saya CT scan, dia tunjuk kesan keputusan MRI, dia tunjuk pada bahagian perut saya ada satu tompok putih macam kapas dalam tu. Jadi dia kata, "Ustaz, ini kena buang cepat. Kita takut kanser ke apa benda ke." Saya tanya second opinion, third opinion, tanya pada kawan-kawan doktor-doktor. Doktor yang lain pun kata, "Operate." Ha, ngangalah tuan-tuan operate tu. Bila 2 hari selepas saya dioperate, doktor yang operate saya cakap, "Kita sudah buka you punya perut nah, tapi taklah taklah jumpa punya." Tak ada jumpa apa doktor? Itu yang kita tengok hal itu taklah jumpa. Jadi kita punya cadangan, kita sudah meeting kita mau buka lagi sekali. Hai, you ingat ini pintu ke? Buka tutup, buka tutup. Sakit gila kau cakap buka tutup. Saya tak nak. Tak nak. Saya kata tak mau. You sudah operate saya punya perut, you tak jumpa, you mau buka lagi ya? No, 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 no. Kali kedua tuan-tuan, yang tahun 99, saya bawa air kencing sebulan. Sebulan saya bawa air kencing dalam beg. Nasib baik masa tu pakai jubah, kau kan perasan. Pakai kain pelekat, pakai jubah. Tak boleh kencing selama sebulan. Subhanallah. Tuan-tuan bayangkan, duduk menung. Doktor pun tak tahu apa you punya sakit. Jadi sampai satu doktor namanya Dr. Manoharan. Dia kata, "Ustaz, you percaya black magic?" Saya kata, "Saya percaya. Antara yang saya percaya ialah apa nama, pen magic. Magic color tu kan. Yang lama-lama kecil-kecil dulu kan, color magic tu tuan-tuan." Saya kata, "Dalam Islam nama dia sihir doktor." "Ya, lebih baik you pergi berubat black magic." Dia pun tak tahu tuan-tuan. Jadi daripada situlah saya belajar, saya belajar, saya belajar. Sampailah tahun 2001. Sakitnya, susahnya, nak makan tak boleh, apa pun tak boleh. Sampai pada satu tahap, saya makan nasi, ulat dalam nasi tu. Bila saya nak suap, air ulat. Bergerak-gerak ulat dia. Saya dah telan 3 suap. Saya pun buang ke lantai di rumah saya. Saya tengok jadi nasi. Saya tengok dalam pinggan, ulat. Tengok di lantai, nasi. Saya panggil isteri saya. Kata, "Mama, mama ni nasi semalam punya ke?" "Tak, baru sat-sat masak panas lagi." "Bila semalam tu nampak ulat tu?" Aduh, tuan-tuan. Itu saya punya susah. Saya tulis benda ni dalam buku saya. Dari denai kampung ke pentas dakwah. Saya tulis macam mana barang di rumah saya diangkat, perabot diangkat, tika diangkat, tah siapa mengangkat, anak saya sampai terkejut beruk. Beruk pun tak terkejutnya tu tuan-tuan. Subhanallah. Sampailah 2001, saya nak pindah rumah. Sebelum tutup saya sewa rumah. Dah beli rumah baru tahun 2001, siap rumah saya tu. Pindahlah. Lari malam. Hoi, hoi ya hoi. Bila nak masuk rumah baru, tengah duk sibuk ngangkat barang, datang dua suami isteri. Dua suami isteri ni datang, "Ustaz, kami ada hajat. Boleh tak jumpa?" "Boleh bang, tapi rumah tengah selerak ni. Perabot semua dah angkat, nak pindah bang." "Ustaz nak pindah ke mana?" "Saya cakap nak pindah ke Batu Gajah. Saya beli rumah di Batu Gajah. Boleh tak cakap sikit?" "Boleh lah." "Duk sila tuan-tuan." "Ustaz, kami datang nak minta maaf." "Kenapa bang?" "Ya, ustaz sakit, kami sihirkan. Minta maaf ustaz ya." Saya pun hangguk kepala. Saya dah tahu. "Macam mana ustaz tahu?" Kompom dia ingat saya ahli nujum tuan-tuan. "Macam mana saya tahu? Satu malam saya bermimpi ada seorang ulama datang dalam mimpi saya. Kopiahnya putih, bajunya putih, dia berdiri depan saya. 'Kazim, orang sihirkan kamu, sabar.
Besok kamu cari 7 jenis benda ini, kamu ramuankan di dalam air dan kamu mandi. Satu, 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 7 perkara. Apa benda ustaz? Yang ni tuan-tuan kena datang rumah saya bawa garam. Pengerah dia garam. Tak pun musang king macam tuan-tuan. Ada garam, tak main lah garam. Musang king boleh lah tuan-tuan. Pasal apa musang king? Pasal dah bau tuan. Jadi dia sebut pada saya, ambil 7 benda ini, mandi. Dan dia ambil satu paku dekat saya. Dia ambil satu paku, dia lempar dekat dinding. Nampak satu gambar. Dia ambil lagi satu paku, lempar, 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 6 gambar. Dia kata, Kazim, 6 orang inilah yang menyihirkan kamu. Tu nama dia 6 jahanam. Besok pagi tuan-tuan, selepas sebulan saya tak bangun, pukul 4:30 pagi saya panggil mama, mama tulis, tulis. Sekejap mama lupa, tulis 7 benda ni. Besok cari, mandikan. Mandikan ayah 7 benda ni. Masa tu anak saya seorang, belum sampai 2 tahun. Besok pagi pukul 9 saya pun mandi, dimandikan. Dan pukul 11 saya dah boleh duduk bersila. Alhamdulillah, baru boleh cakap perkataan yang saya minta nombor 1 lepas saya sembuh tu. Mama nak nasi, lapar. Sebulan tak makan nasi. Makan 2-3 suap baru teringat mana anak nak dukung anak. Baru dia letak atas ribu saya anak saya. Seksa tuan-tuan. Lepas tu saya rehat 2 bulan, saya start ceramah balik. Sampailah 2001 tadi, datang orang ni minta maaf. Kami yang sihirkan ustaz. Saya tanya, bukan 6 orang ke? Mana lagi 4? Lagi terkejut dia. Mana ustaz tahu? Ah, sudah tuan-tuan. Kompom dia kata saya ni wali ke apa. Dia kata yang 4 tadi tak nak datang, dia orang segan, dia orang malu, dia orang pesan pada kami suami isteri minta maaf. Saya cakap abang, kalau abang tak minta pun saya ampunkan, kalau mereka tak minta maaf pun saya maafkan mereka dunia akhirat. Walaupun hampir mati saya, doktor dah tak tahu nak buat apa, habis duit beratus ribu nak selesaikan sakit saya, operate sana operate sini, saya kata abang saya maafkan. Dia peluk saya tu. Yang tak peluk saya isteri dia. Dia peluk. Tuan-tuan, lepas tu mana saya ceramah dia depan sekali. Suami isteri jadi pengikut setia saya. Sampai anak dia kahwin, saya datang. Cucu dia cukur jambul, saya yang cukurkan. Dan sampailah dia mati, saya telkinkan. Tak ada dendam sikit pun pada dia. Sebab saya pegang pada hadis Nabi tadi. Sesiapa yang memaafkan orang lain, Allah akan berikan kemuliaan pada dia. Dan tuan-tuan, hari ini alhamdulillah. Tuan-tuan, mana dapat kipas? Saya dapat kipas tu. YB pun tak dapat kipas. Allah bagi tak? Pentas ni punyalah besar. Saya seorang je duduk. Tuan-tuan, tak ada pentas pun. Saya seorang. 2 kerusi dapat tau. Nampak tuan-tuan. Apa lagi tuan-tuan? Air menera dapat. Mikrofon 2. Tuan-tuan nak apa lagi? Yang ini yang Nabi sebut, Allah bagi mulia pada engkau. Padahal tuan-tuan, saya tak ada apa-apa. Saya bukan yang berhormat ke, saya bukan orang kaya ke apa. Tapi Allah bagi tuan-tuan. Saya buka sekolah tahun 2006. Sekolah saya nama dia Al-Barakah. Setiap hari orang melawat. Tahun lepas saja yang melawat secara resmi berjumlah 150 sehingga 160 ribu orang melawat. Setiap minggu orang melawat tuan-tuan. Hari ini je saya tak melawat. Orang tak melawat sebab saya ada program rakaman. Jadi tuan-tuan, yakinlah dengan sabda Nabi SAW,
maafkan orang belum tahu macam mana bentuk Allah akan ganti kemuliaan pada tuan-tuan. Apa yang saya cakap ini pengalaman saya. Maafkan, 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 maafkan. Allah bagi macam-macam tuan-tuan kemuliaan pada kita. Allah naikkan darjat kita. Allah naikkan nama kita. Allah pelihara aib kita. Allah takkan sebarkan aib kita. Allah tutup aib kita. Malah Allah akan angkat darjat kita. Tapi ustaz berat ustaz nak maafkan orang. Sebab beratlah balasan dia hebat. Ustaz, saya lagi berat ustaz. Akak maafkanlah kau eh. Abang-abang maafkanlah. Saya maaf, saya abang saya ustaz. Abang saya tipu harta pusaka. Waktu ayah saya sakit, dia tukar habis cap jari ayah ustaz. Dia buat borang lain. Semua nama tanah nama dia. Kami adik-beradik tak dapat ustaz. Sampai mana sangat abang oi, nak makan harta. Cuba tengok sekarang. Itu sakit, anak sakit, isteri sakit. Duit dia habis dengan sakit je bang. Abang maafkanlah halal lah abang oi. Allah ganti lain-lain. Anak-anak abang semua berjaya. Abang semua berjaya. Bisnes semua berjaya. Jangan diungkitlah abang oi. Sakit dalam jiwa ni Allah hapuskan. Saya boleh cakap pada tuan-tuan sakitnya bertahun-tahun. Tapi saya boleh cerita pada tuan-tuan sambil ketawa. Saya boleh cerita punya sakit hidup saya tuan-tuan. Pakai baju tak boleh. Kipas angin tak boleh. Saya sampai sekarang tuan-tuan tak boleh makan nenas. Saya tak boleh makan apa nama rebung. Saya tak boleh makan kambing. Sampai sekarang limau nipis saya tak boleh makan. Sampai sekarang saya tak boleh makan tebu. Tuan-tuan ingat saya tak teringin air tebu. Saya teringin tau. Tapi kalau makan nanti dada saya sakit. Saya tak boleh makan kambing. Ustaz, kambing ni sunnah Nabi. Betul, untuk orang sihat boleh makan. Untuk orang sakit macam saya tak boleh. Macam kurma. Kurma tu pun makanan sunnah. Tapi untuk orang sakit mata, jangan makan kurma. Nanti lagi sakit mata dia. Sebab tu nama dia sunnah aja. Dia bukan wajib. Saya cakap sampai sekarang saya tak boleh perah asam limau atas laksa walaupun teringin. Sebab limau tu memedihkan saya. Dan yang paling menjadikan saya susah hati tuan-tuan ni, perut saya ni. Tuan-tuan tengok dalam TV, tengoklah YouTube, tengoklah Facebook. Kadang-kadang perut saya kembung, kadang-kadang perut saya kempis. Sampai sekarang tuan-tuan. Tuan-tuan tahu malam-malam saya menungku. Saya menungku tau, macam orang dalam pantang. Yang tukang bakar isteri saya. Duduk atas katil. Hari tu bapak mertua saya datang. Siapa bersalin? Sebab perut saya dia boleh mengembang. Dia boleh mengecil. Doktor pun tak tahu nak buat apa. Kesal daripada santau. Orang yang menyantau tu dah mati dah 4 orang tuan-tuan. Tinggal 2 orang boleh hidup masih hidup. Tapi kesan yang datang pada saya sampai sekarang saya menanggung 20 tahun selepas itu. Tapi ada saya kisah. Walaupun nama saya bukan Aiman, saya tak kisah. Sebab Allah bagi macam-macam benda selepas itu. Setakat perut saya buncit, perut saya kembung, tak apalah. Nanti bila tidur malam dia kempes. Nanti bila maghrib saya nak pergi ceramah dia tegang. Nanti tengah malam dia kempes balik. Begitulah perut saya. Sekejap kecil, sekejap besar. Sekejap kecil, sekejap besar. Benda tu tak ada apa bagi saya. Sebab Allah ganti benda lain lagi besar daripada perut ini. Ada orang cakap, ustaz tak nak cuba produk Sajatul Iman. Tak payahlah anda. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah. Sajatul Iman. Baik. Okey. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah. Dia tak perasan lah tu. Baik. Yang terakhir, yang ketiga. Dan sesiapa yang tawaduk, Allah Ta'ala akan angkat doa ni. Siapa yang rendah diri, Allah Ta'ala akan angkat makbul doa ni. Rafa'ahullah, Allah angkat amalan dia. Allah angkat doa dia. Allah angkat permintaan dia. Baik. Sekarang, petua yang kedua yang saya nak ajar pada tuan-tuan pada petang ini. Peniaga-peniaga boleh rakam
abang-abang boleh rakam, Datuk Yang Berhormat kita pun boleh rakam benda ni. Sebab bagi saya lah tuan-tuan, doa ni saya tak tahulah mustajabnya, subhanallah. Itulah saya kata tadi, kesan daripada benda yang tak elok, bila kita pandang baik, kita dapat benda yang elok. Saya ceramah baru ni hari Khamis lepas di hari Rabu lepas di Kukup, di Pontian Johor Kukup. Bila dalam perjalanan tu hujan, daripada hotel nak pergi ke tempat ceramah tu hujan. Saya tengok di luar pun gelap, wiper saya pun dah berjalan lah. Saya kata dekat driver saya, saya kata dekat PA saya, baik, tolong aminkan ya doa saya ni. Budiman, tadah tangan. Ha, driver jangan tadah tangan pula. Oh, pegang lah steering tu, dia pegang juga tuan-tuan. Tiga-tiga masuk hospital lah. Jadi saya baca doa, amin, amin, amin. Sampai tempat ceramah, hujan berhenti. Tak ada hujan apa, elok ceramah pungkang, pumpang, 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 pumpang. Sampai pukul 11:30. Start kereta balik ke hotel. Sampai dekat hotel, baru hujan turun balik. Jadi ini saya nak minta pada tuan-tuan, tolong hafal ayat ini. Yang mana nak berniaga, nak buka kedai, baca ayat ini. Yang mana nak kenduri kahwin, nak buat majlis datuk, nak buat majlis 2-3 hari ni, baca doa. Tak payah nak upah apa nama bomo ubah alih hujan sana. Orang tua-tua dulu kalau tak nak hujan kenduri kahwin, ambil kain baju anak lempar atas bumbung, ambil buah kelapa rendam dalam kolah air. Tak payah. Ni akak-akak yang nak buat urusan pernikahan, yang nak minta kerja, yang nak pergi temu duga anak dan sebagainya, amalkan ini insya-Allah. Tapi saya cakap, tolong tawaduk. Jangan sombong, jangan belagak, jangan sombong, jangan belagak. Tawaduk dulu. Apa dia tawaduk? Rendah diri. Siapa pun kita, rendah diri. Baik, tuan-tuan ikut saya baca. Yang mana ada handphone rakam. Okey. Tuan-tuan duduk dalam kemah ni tak panas, tak pening kepala. Ya. Saya bagi dulu petua untuk pening kepala. Ya, sakit kepala kan? Petua untuk mengelakkan sakit kepala, rakam ya. Petua dia ialah tolong buka gerai menjual mi goreng atau char kway teow. InsyaAllah itu petua untuk mengelakkan sakit kepala. InsyaAllah orang yang berniaga ni takkan kena. Dalilnya ialah dalam TV. Anda fikir saya ada masa untuk sakit kepala? Anda nampak tak tuan-tuan? Jadi dia langsung tak pernah sakit kepala sebab dia berniaga pasal malam tuan. Yang mana faham, faham. Tak faham, sedar tak? Menyesal aku rakam. Baik. Ini betul-betul. Tadi saya gurau je. Bismillahirrahmanirrahim. Kau kuat sikit pergi dengar. Bismillahirrahmanirrahim. لا إله إلا الله العظيم الحليم رب العرش العظيم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah al-azimul halim رب العرش العظيم ورب العرش ورب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Baik, bila sampai pada karim, tuan-tuan sila baca hajat tuan-tuan.
Bila habis saja Karim tu, mintalah doa, ya Allah, mudah-mudahan program hari ini berjalan dengan baik, ya Allah, mudah-mudahan anak aku hari ini nak buat majlis perkahwinan, mintalah elok, ya Allah, terangkanlah hati anak aku nak periksa ke apa ke, sampai pada Karim tadi, Al-Karim tadi, tuan-tuan niat mengikut niat masing-masing. Baik, jadi dua dah petua saya bagi pada tuan-tuan. Daripada saya belajar, saya belajar tuan-tuan waktu saya sakit tu, saya belajar macam abang-abang ni kan, yang berniaga, akak-akak berniaga ni, kadang-kadang dia buat macam mana supaya kita malas berniaga. Abang-abang kadang-kadang dia jadikan kita ni malas pergi ke office. Kadang-kadang dia jadikan kita ni malas nak buat kerja. Duduk di rumah kerja nak tidur je. Malas. Saya kena macam tu tuan-tuan. Bila saya pakai jubah bawa beg nak kuliah maghrib, sampai depan pintu kereta dah sampai, saya jadi lembek. Orang pengusung saya letak balik atas katil macam kain buruk dah. Saya belajar kenapa aku ni tak disihat. Kenapa bila aku nak keluar rumah pergi mengajar orang, aku jadi lembek. Jadi macam kain buruk. Tiap-tiap hari macam tu. Saya fikir. Akhirnya saya jumpa dengan satu orang tua di Bagan Datuk. Meninggallah orang tua. Orangnya kurus kering tuan-tuan. Bila saya pergi rumah dia tu, seminggu dua kali pergi rumah dia. Ipoh pergi belajar dengan dia. Dia pakai baju singlet pagoda dok. Tak tanya, tak jawab. Tak cakap, dia diam. Kita kena tanya satu, satu, satu. Saya kata dekat dia, Tuan Haji, kenapa saya ni asal nak pergi mengajar, sakit. Asal sakit nak pergi mengajar. Dia pun gelak. Gelak. Sambil duduk makan, rokok daun, hisap rokok daun dia. Dia gelak. Kamu kena ingat, jin ni, dia satu makhluk yang mengikut arahan. Dia takkan langgar arahan. Dia taat arahan tuan dia macam itu. Tuan dia kata, kamu kacau Ustaz Kazim. Kalau dia nak pergi mengajar, kamu bagi dia sakit. Kamu lembekkan kaki dia. Kamu jadikan tengkuk dia berat. Macam itulah. Dia kata kamu nak, dia nak mengajar aje, kamu bagi dia lenguh badan jadi sakit berat. Lama-lama dia pun tak pergi mengajar. Dia akan ikut arahan. Jadi kamu kenalah tipu. Jin tu bukannya berdosa. Kamu cakap dekat isteri kamu, abang nak pergi main bola. Bila driver saya sampai, Ustaz, jom main bola. Okey. Memang tuan-tuan, saya pakai jubah, bawa beg. Ustaz, jom main bola. Jom. Tuan-tuan. Memang tak sakit. Elok nak kereta tuan-tuan. Rupanya Jin kata, dia pergi main bola. Biarlah, kata dia nampak. Tuan-tuan faham maksud saya? Sebab tu orang tua-tua dulu-dulu dia letak jagung. Dia rebus. Dia bawa jin tu tuan-tuan pergi belakang rumah dia, dia tanam jagung rebus tu. Dia kata selagi mana jagung ni tak tumbuh, kau jangan balik ke rumah. Jin tadi pun tunggu tu. Bila nak tumbuh tuan-tuan, dah direbus. Malaikat kalau ada orang jahat, dia buang jagung tu, dia tukar jagung lain tuan-tuan. Sebab tu orang tua-tua kita dulu cerdik. Nak lawan dengan jin yang mengacau kita, bukannya kita lawan bertumbuk. Tak payah lawan berperang, gunakan otak saja. Tuan-tuan cuba tengok toyol. Kalau orang cakap toyol di rumah kita, dia cuma ambil RM5, RM10 dia tak ambil. Sebab tuan dia cakap ambil RM5. Ambil RM50, yang RM10 yang merah dia tak ambil. Ini dia makhluk dia, satu makhluk yang memang lurus bendul macam itu tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kalau ada penyakit macam tu, kelentong sikit. Ustaz, kenapa bila saya nak buka kedai, memang malas Ustaz. Jangan cakap nak buka kedai, kau cakap buka lain. Jangan cakap kau nak berniaga, kau cakap buka lain. Jangan cakap kau nak pergi ke ofis, kau pergi tempat lain. Sebab dia hanya mengikut arahan. Kalau pergi ke ofis, dia sakit. Jangan cakap pergi ofis, cakap ke Tesco. Ustaz, kalau dia tahu Ustaz, kita pergi ke Tesco, dia tak marah Ustaz. Lantak dia tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Itulah saya nak ajak pada tuan-tuan.
Jangan marah pada makhluk yang mengacau tuan-tuan. Bila tuan-tuan marah macam budak-budak. Bila kita usik budak-budak, dia marah tuan-tuan, lagi seronok orang usik. Cuba budak tu buat bodoh eh. Tuan-tuan usik satu budak dia. Dia tengok lembab budak ni. Dia belah tuan. Cuba tuan-tuan buat dia ludah kita, dia tampar kita, dia menangis. Lagi kita kena usik. Lagi kita seronok usik dia. Begitulah dengan jin tuan-tuan. Kalau tuan-tuan buat bodoh ya, tuan-tuan takkan. Jangan marah dia, jangan maki hamun dia. Jangan kita sumpah seranah dia. Buat bodoh sudah. Sakit, jawab sihat. Sihat tuan haji? Sihat. Kadang-kadang kita duk tulis dalam Facebook, hari ni saya sakit, tak lalu lagi makan. Hari ni. Tak payah tuan-tuan, diam-diam sudah. Saya bila tak sihat, apa ubat saya? Ubat saya ialah mikrofon. Inilah ubat saya. Ada orang tanya pula, ustaz, mikrofon tu nak rebus dulu ke apa? Terpulanglah tuan-tuan. Kalau boleh rebus dengan air panas, cukup rasa tuan-tuan. Terbakar lah mikrofon. Maksud saya, kegemaran saya ialah berceramah. Dapat mikrofon, sihat. Saya pesan kat pembantu saya, kalau saya nampak lemah je, you bagi mikrofon, insyaAllah sihat saya. Sebab tu dalam kereta saya ada mikrofon yang beli kat kedai tu, yang ada speaker tu tuan-tuan. RM20 tau, RM25 ke ringgit ke? Warna mas-mas bling-bling lagi tuan-tuan. Dapat speaker tu kira elok dah tuan-tuan. Baik, yang tak akhir, masa pun dah dekat nak habis dah, kumpat dah tuan-tuan. Saya ni belum makan nasi lagi, lapar tuan-tuan ni. Saya tengok durian pun ada tadi. Baik. Dulu saya punya bacaan kencing manis saya Datuk 16 16 22, tu biasa lah. Last saya dapat 6 sebelum saya pergi haji. Bila saya check nak pergi haji, check hospital tu, nak pengesahan doktor tu, 12. Doktor cakap, ustaz, saya tak recommend ustaz pergi haji. Ustaz kena turunkan bawa daripada 6, saya luluskan ustaz pergi haji. 12 nak turun buat apa pula ni? Tuan-tuan, 2 minggu saya pergi cek, saya dapat 6. 5.6 lebih kurang. Itulah paling rendah saya dapat tahun 2005 masa saya nak pergi haji. Itu pun saya pergi haji dengan tiket kuning, bukan hijau. Ditandakan di situ boleh pergi haji tahap kesihatan kuning. Kuning pun kuning lah, janji aku boleh buat haji. Kalau hijau tu makna sihat, kalau kuning tu berjaga-jaga lah, kalau merah duduk di rumah. Tuan-tuan, sekarang kencing manis saya tulis dalam Facebook 3.5, 4.1. Doktor heran. Tu saya tengok buah durian tadi. Sahabat saya makan durian, pulut campur dengan santan, dia ramah. Depan saya dia ramah. Keluar kot celah-celah jari ni. Aduh, celaku tu dia ni. Mencabar iman aku ni. Saya pun tengok begini dia makan tuan-tuan. Saya kata kencing manis pun kencing manis lah. Aku pun nak ramai kak. Saya makan tak banyak tuan-tuan. 7 ulat je. Bukan 7 biji pun, 7 ulat je. Biji pun kecil-kecil je. Biji isinya tebal. Makan hari Sabtu, hari Isnin, hospital saya tu. Mata saya belah kanan ni Singapura, belah kiri Penang. Tengah tak ada mata tu. Ketuk macam ni baru datang balik mata. Oh, seksa tuan-tuan. Itu saya makan durian dulu. Tapi bila saya fikir-fikir balik kan, aku ni penceramah. Aku mengajar orang ikut sunnah, tapi aku sendiri tak ikut sunnah, tak kena. Benda ni jadi dekat saya bila saya sakit gigi. Saraf. Saya dapat kesan yang saya ada masalah saraf tu bila kawan saya ajak makan aiskrim. Bila saya makan tu, sup. Kan? Dia jadi sup. Astagfirullahaladzim. So
sebiji macam dia tuan-tuan. Saya bila tengok iklan tu, saya tak tengok lain, saya tengok lain. Saya tak tengok yang lain tuan-tuan, saya tengok suruh. Oi. Ya mana faham, faham, tak faham sudah. Dah lah pakai baju ketat kot, gitu tuan-tuan. Saya bila makan aiskrim tu, saya pun suruh. Sakitnya ngilu. Jumpa doktor, doktor kata gigi awak sihat. Jumpa doktor lain, gigi datuk sihat, gigi lain sihat, kata dia. Habis tu kenapa saya? Tidur malam tak boleh, sakit. Saya pergi ke Pahang, saya cakap dalam dalam hati saya, aku ni suruh orang ikut Nabi, tapi aku tak ikut. Bodoh punya Ustaz Kazim. Berhenti dekat RNA, dekat Lebuh Raya Pantai Timur tu, saya tengok kedai, mana dia kedai yang jual alat-alat CD, tasbih. Saya pergi, saya kata saya nak siwak kayu suri. Ada ustaz, ada ustaz. Ambil dua. Saya masuk dalam kereta, saya bersihkan dengan pisau tuan-tuan, saya tumbuk dalam kereta saya tu. Saya sugi. Sampai sekarang tak ada masalah gigi sensitif. Tak ada lagi. Rupa-rupanya Rasulullah menyelesaikan masalah kita. Masalah kita sekarang ialah jauh dengan Rasulullah. Saya dalam kereta saya ada kayu sugi tuan-tuan. Begitu duduk cekoh duduk sorang-sorang ni. Masalah kita sekarang ni kayu sugi pun tak nak tengok. Begitulah dengan saya sebutkan tadi durian tu. Bila saya duduk diam-diam, pagi-pagi saya ambil sendiri zafaran, saya ambil sendiri habatus sauda, saya ambil sendiri madu lebah. Kemudian saya minum dengan jus durian Belanda. Setiap hari saya minum ni tuan-tuan. Yang Nabi suruh minum zafaran, Nabi suruh minum makan habatus sauda, Nabi suruh minum madu lebah. Saya buat tuan-tuan, tak ada miss. Kencing manis turun. Jom tuan-tuan kita ikut sunnah. Nabi suruh berjalan. Saya daripada rumah pergi ke surau saya 2 km, saya berjalan. Sibuk macam mana pun saya berjalan kaki tuan-tuan. Subuh-subuh tu saya sembahyang di surau sekolah saya, saya berjalan 2 km pergi, 2 km balik. Saya ambil serban, saya tutup muka saya pukul 5. Nampak mata je, takut orang kenal. Yang kedua saya berjalan dengan tongkat, takut anjing. Bawalah tuan-tuan. Dapat sekarang 4.1, dapat 5.5. Jom kita ambil macam mana Rasulullah suruh buat. Kita ada berjalan kaki, kita ada pemakanan sunnah. Setengah orang dia malas berjalan kaki ke masjid. Nak parking motor jauh pun tak nak. Kalau boleh dia nak parking motor tu sebelah sejadah tu imam. Habis-habis salam start motor dalam masjid jalan. Bila nak sihat tuan-tuan? Jom, mudah-mudahan petua yang saya kongsikan pada malam, pada pagi petang ini ada kebaikan, ada manfaat pada tuan-tuan semua. Terima kasih pada Datin, terima kasih pada pihak penganjur, terima kasih pada Datuk. Berikan tepukan pada diri tuan-tuan sendiri kerana lebih daripada 1.5 jam tuan-tuan duduk dalam cuaca panas boleh bertahan macam ini. Sebab tu saya kata tadi, hanya orang yang dipilih oleh Allah yang ada kekuatan semangat macam tuan-tuan. Mudah-mudahan program ini akan berterusan, insyaAllah, dan tuan-tuan dapatlah membantu sahabat-sahabat kita yang membuka gerai jualan pada hari ini. Cukup tuan-tuan, sekadar itu saya nak pergi cari nasi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.